Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Boleh dengar tak suara saya? Boleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan juga selamat malam. Okay, untuk topik malam ni adalah topik berkaitan amendment ataupun selepas kita submit artikel, kemudian ada blind review oleh penilai, mungkin 2 dan mungkin 3. So kita dapat komen, and ada komen yang major dan juga ada minor correction. So kita kena buat dalam tempoh masa yang ditetapkan. Tetapi yang lebih penting bagaimana kita nak buat pembetulan itu. Jadi dengan menggunakan jadual amendment, so kita kena menjawab semua sekali komen yang telah diberi. Dan komen itu sama je macam tesis. Kalau ada 2 atau 3 komen, semua komen itu perlu ada tindakan. Maksudnya perlu ada respon. Jadi malam ni, okay, sebentar saya share sekali. Saya himpunkan semua itu dalam Google Drive. Jadi boleh rujuk Google Drive ni nanti sambil-sambil sebentar saya share. Okay, jadi maklumat malam ni semua dalam Google Drive lah. And sekejap saya add something. Okay. Right, jadi dalam Google Drive tu ada salah satu yang kalau you buka je Google Drive tu, you akan nampak satu file PDF yang inilah. Okey. Jadi dekat sini saya nak tunjuklah. Jadi kalau kita dapatlah. Maksudnya kita ni tinggal lagi 3 siri saja. 4 lah. Hari ni, besok dan minggu depan ada lagi 2. Secara total 4. Jadi di hari yang 4 ni lebih kepada finishing lah. Jadi kepada aspek-aspek applied. Jadi kalau kita dah lepas tulis artikel, mesti dapat pembetulan kan. Jadi kita kena ambil tahu bahawa pembetulan tu adalah perkara yang sangat penting. Okay, saya cerita sedikit. Beberapa stage yang you all kena tahu. Okay, bila kita submit artikel jurnal, okay, fasa yang pertama akan dilihat ataupun akan dikomen oleh chief editor. Dan chief editor akan membuat keputusan sama ada layak atau tidak untuk di-review. Jadi kalau kita sampai stage under review tu, maksudnya dah berjaya dah sebenarnya. Sebab artikel yang kena reject pun banyak. Maksudnya chief editor tengok tak sesuai dengan jurnal ni. Kita pun dah cover macam-macam kan, tip and trick, kita dah go through macam-macam topik dalam penerbitan artikel ni. Jadi chief editor rasa tak sesuai, jadi chief editor kata kenapa nak buang masa nak bagi dekat reviewer komen this article. Jadi chief ataupun ketua itu merasakan waste time, so kita akan dapat artikel kita reject. Okey, jadi sukses yang pertama bila dah sampai dekat under review. Okey, bila sampai ke under review, so adalah depends pada polisi jurnal lah. Ada yang 2 minggu, ada yang sebulan, ada 2 bulan, ada lebih daripada 2 bulan untuk dia review artikel kita. Okey, adalah reviewer pertama, reviewer kedua ataupun sampai ada yang reviewer yang ketiga. So dia orang buat keputusan bila terima reviewer yang pertama, kedua dan ketiga, kemudian chief editor membuat keputusan sama ada reject ataupun ada major correction atau minor correction. Biasa mesti adalah correction sikit pun. Okay, kemudian dia akan send kat kita untuk kita kena buat pembetulan. So kat sinilah yang saya nak kongsi. Bermula bila dapat pembetulan lah, apa nak kena buat. Yang tu yang saya nak kongsikan malam ini. Okay. Okay, yang pertama kat sini saya cuba buka salah satu top publisher. Kita pun kalau di peringkat awal kita punya siri ni, selama 2 bulan tapi kita drag sikit, melibatkan kita ada 4 lagi lah siri, iaitu sampai besok selesai lah. Jadi maksudnya kita menyentuh juga Januari lah untuk kursus ini. So sesudah 4 yang terakhir kursus kini, dah boleh lah bagi siapa yang nak buat personal coaching dan juga nak buat semakan artikel. Ikutlah package yang masa you daftar hari tu.
Okay, kita go through by top publisher. So malam ni saya mulakan dengan In The Science. Okay, so basically kalau pengalaman saya sendiri pun ada beberapa. Okay, jadi kita ambil beberapa lah daripada top publisher. So mostly komen yang nak dibincangkan malam ni adalah based pada top publisher. So kita kena faham bentuk-bentuk komen. Jadi siapa yang dalam ni juga sedang buat PhD, dia bagus. Sebab komen-komen dalam penulisan artikel ni macam PhD juga. Komen-komen dia. Okay. So topik pengalaman pertama saya hantar dekat jurnal ni, World Review of Entrepreneurship, Management and Sustainable Development. Okay, so komen yang pertama, yang tajuk artikel dia adalah The Relationship Between Sustainable Managerial Practice, Lean Improvement and Performance. So topik dia berkaitan dengan Sustainable Development. Jadi sebab tu tajuk ni kalau tengok Sustainable keyword ada. Okay, so itu reason sangat penting kan, kita pun dah bincang dalam trik, sangat penting pastikan tajuk match dengan nama jurnal ataupun scope of journal. Okay, nombor 1. Paper yang ditulis assume that reader understand Malaysia. Maksudnya cara kita menulis tu ibarat sepertinya kita ni semua faham kat Malaysia, walhal artikel ni terbit secara worldwide. So dia komen lagi, I live there so I do. Okay. Others reader may be very lost. It will help you greatly to explain the stage of Malaysia by citing classic work, and this avoid you explaining the history and culture context. So dia kita minta kita tambah baik lah, murnikan, so cerita sikit tentang background Malaysia. Okay, yang ni subjektif. Saya cuba nak justify lah, ini subjektif. Tapi kalau kita dapat komen yang macam ni, kena respon lah. So kita kenalah buat tindakan, iaitu menambah beberapa penulisan dan juga citation, at least menceritakan tentang kaitan Malaysia dalam kajian ni lah, situational ataupun country context setting dalam penulisan artikel ni. Okey, itu nombor 1. Okey, komen yang kedua, dia komen berkaitan dengan the author are suggested to add the result. So bila sebut add, so dia minta kita tambah lah. So dia minta result dalam kuantitatif, dia ada skewness and kurtosis. Jadi adalah satu elemen dalam analisis dalam ujian, salah satu ujian tu kena masukkan keputusan skewness and kurtosis. Biasanya berkaitan dengan skewness dengan kurtosis ni dia melibatkan dalam normality test, ujian normality. Okay, is apply the evaluate the normality of collected data. Dia pun highlight ini sangat penting dalam menilai dari segi pengumpulan data dari segi aspek ujian normality. Jadi dia minta add, tambah je lah. So mungkin kita ada tapi kita tak masukkan, jadi kita masukkan result ujian skewness and kurtosis. Okay, kemudian sambung yang nombor 3. The author are suggested to add the result ballot test or specificity of the paper. It has been applied to check the strength of intercorrelation among the items. Sama macam tadi. Tadi suruh tambah result skewness and kurtosis. So dia suruh tambah ballot test pula. Okay. Kemudian nombor 4 dia kata the author add the result skewness and kurtosis test range for all variable of ballot test parity which essential before confirmatory analysis. So sebenarnya komen nombor 4 ni sebenarnya related dengan 2 nombor 3. Dia sangat penting pastikan you kena masukkan skewness, kurtosis and ballot test. Okay, itu komen dia. Kalau tanya saya, bukan apa saya nak tunjuk dekat sini. Kadang-kadang orang tanya saya, you all pun lepas ni plan nak tulis artikel kan? So, salah satu kelebihan dalam In The Science, ada setengah orang menganggap ni satu kelebihan. Seronok dia bila dapat komen yang sedikit. Pengalaman saya In The Science memang komen tak banyak. Memang tak banyak. Okay, mungkin di sini bila dia nampak banyak error dalam penulisan artikel kita, mungkin dia reject siap-siap lah. So kalau kita dapat komen tu, basically komen tu memang tak banyak lah. So kat sini saya nak tunjukkan comparison sedikit antara satu publisher dengan satu publisher supaya nanti you all boleh decide lah dan ambil action bila nanti saya akan tunjuk setiap komen-komen ni macam mana kita nak counter ataupun nak jawab setiap komen ni. So untuk fasa pertama malam ni saya akan tunjuk beberapa komen-komen supaya apa komen-komen yang saya dapat you all tak buat lah supaya you boleh minimizekan error. Ini bukan saja nak membuka aib kesilapan saya, tidak. Yang saya kat sini nak berkongsi, semoga apa yang komen-komen yang saya dapat, semua orang lain dapat tahu dan ambil manfaat lah supaya you all boleh buat lebih baik dan juga dapat mengurangkan kesilapan dalam penulisan artikel jurnal. Okey, ini pengalaman
Antara beberapa pengalaman lah. So malam ni antara nombor 1 yang saya tunjuk. Okey. Masih lagi dekat in the science tapi jurnal yang berbeza. Okey. Bagi yang ada dalam ni yang mungkin bidang yang sama atau bidang yang berbeza, tidak mengapa. Yang di sini nak highlight bahawa bagaimana kita nak respon dan bagaimana kalau kita nak tahu bentuk-bentuk komen yang ada dalam penulisan artikel. Okey, next jurnal dia adalah International Journal of Entrepreneurship and Small Business. Ini nama jurnal dia. Okey, tajuk Relationship Between Women Entrepreneurship Practice, ICT Adoption and Business Performance in Malaysia, Indonesia. Ini student saya, student PhD. Tapi sekarang dah jadi pensyarah dekat UPM. Okey, first komen dia sama macam tadi. Okey. Kemungkinan, saya prediktif lah, kalau saya salah, mohon maaf. Saya merasakan kemungkinan salah seorang daripada penilai ini memang orang yang sama. Walaupun jurnal yang berbeza, tetapi kat sini cara komen dia adalah orang yang sama. Mungkin kedua-dua jurnal ini dinilai oleh orang yang sama. Sebab saya tengok first line tu, dia kata, "You do not tell us enough about Indonesia and Malaysia. Most readers do not know this place. I would very helpful to add paragraph with many citations that could be used for further reading about this country." Jadi kalau kita ambil positif, okey, kena cerita sikit. Kalau kajian kita ni buat kat Malaysia ke buat Indonesia dan negara-negara lain, at least kenalah explain. Walaupun orang kata benda country ni orang tahu Indonesia dengan Malaysia kat Asia, tapi kita kenalah highlight sedikit background of Malaysia, kalau dalam kajian ni Malaysia dengan Indonesia, supaya memenuhi aspek penilai lah. So penilai minta kita explain ataupun ceritalah sikit untuk these two country, so kita ceritalah. Okay, in general, I like this article and enjoy. Tu positif lah. Okay, it would be helpful for reader if the author tell her more about Indonesia and Malaysia. Sama macam point nombor 1. Discussion, the context would be very much appreciate. Please discuss the context issue based on, okay, dia adalah dia minta kita beberapa perbincangan ni. So dia ada bagi cadangan ni. Start nombor 3 tu ada bagi cadangan. So dia kata prefer tengok context entrepreneurship, conceptual challenge and way forward by Freddie Walter. Okay. Specifically for Indonesia and Malaysia context, it's good starting point could be in chapter 6 and chapter 10. ASEAN model entrepreneurship from the Indian Union and the Kingdom Nepal and Japanese archipelago ni. Cerita pasal konteks, policy, practice. Okay, so daripada World Scientific Publishing Company. Then also can be discussed the following work. So diminta kita discuss following week. Sebanyak ni. Dia cadangkan satu artikel jurnal yang bertajuk Entrepreneur Intention for Islamic Perspective, Study of the Muslim Entrepreneur in Indonesia, the International Journal of Entrepreneurship and Small Business. Okay, kemudian Social Culture and Emerging Economy Entrepreneurship, Women Entrepreneur, Journal Entrepreneurship and Emerging Economy. Okay, International Development Effort, Singapore Journal of Small Business. Kalau tanya saya, kelebihan komen ini, dia bantu kita tau. Dia nampak ada kekurangan dalam segi konten kita, tak cukup mungkin. So dia dah mencadangkan sumber-sumber yang you all boleh ambil dan buat citation. Okay. So ada beberapa kat sini. Kalau kita tengok, ada 1, ada 2, ada 3, ada 4, ada 5, ada 6. Okay. Cuma kita perhatikan, nama jurnal ni adalah International Journal of Entrepreneurship and Small Business. Okay, IGESB. Okay, positif kat sini, ni International Journal of Entrepreneurship and Small Business, IJESB. Jadi masuk dekat sini, kalau kita tengok betul-betul, kalau you pegang pada tip and trick yang saya bagi, okay, kita kalau nak submit dekat jurnal ni, kita kena cite jurnal ni. Okay, kat bawah tu jurnal lain lah, Journal of Entrepreneurship, Emerging dan juga Journal of Small Business Management. Okay, kalau you all nak tahu sebenarnya, nampak kat sini kan, chief editor ni pandai. Okay, selain dia minta untuk kita cite jurnal dia, jurnal 2 jurnal ni pun dia terlibat sebagai chief editor ataupun board artikel, board jurnal lah, article board, article apa, journal article board. Okay, so yang ni dia terlibat kan. Jadi yang paling penting kat sini dia minta, dia support kita lah untuk buat tambahan citation. Kemudian saya kupas kembali bahawa sangat penting kita kena kenal chief editor, kerana di sini chief editor minta kita cite
jurnal dia dan cite juga jurnal-jurnal lain yang dia jadi chief editor ataupun sebahagian daripada editorial board. Okey. Kalau you perhalusi juga sebenarnya kalau kita dapat full artikel ni dan kita perasan bahawa penulis ni pun sebahagiannya adalah chief editor. Jadi chief editor sebahagian daripada penulis ni. Kalau you all faham, untuk kelas ni you all pun faham, so dia nak kita cite dia punya chief editor. Jadi dalam apa kata? Dalam keadaan positif pun dia menyelit lah orang kata. So nampak macam komen is bagus lah, dia bantu kita, dia bagi cadangan-cadangan artikel-artikel yang perlu dia baca. So dalam erti kata lain, dia nak kita support dia untuk cite jurnal dia dan juga cite chief editor juga. Again, jadi yang tu yang kita bincang masa tip and tricks kan. Okay. Alright, lepas tu continue. Okay, dia minta kita please add separate discussion section and compare your result with other findings. What are similarities and difference? So dia minta kita sebenarnya kalau dalam penulisan artikel kita mungkin kita combine analysis and discussion. So kat sini dia minta kita asingkan, kita split. So satu section untuk analisis, satu section untuk discussion. Okay. Kemudian dia minta tambah juga ada conclusion. So dalam conclusion dia minta spread section, asingkan. So untuk limitation and further research direction. So conclusion tapi dia minta tambah lagi section untuk limitation and further research direction. Okay. Alright. So dia minta kita the way kita menulis pun please use the UK spell. Okay. Please state the reason on the benefit of comparing Malaysia and Indonesia. So kenapa you nak buat kajian ni compare dengan Malaysia dengan Indonesia on focus on women entrepreneur. Okay, dia minta lagi, you should cite classic book. Dia minta lagi kita cite kan. So cite buku The ASEAN Model Entrepreneurship, first and the second edition or first or the second edition. Okay. Lastly, yang point nombor 7 tu dia kata this study show the women's role ICT very important. Some notes, sorry tambah some note lah, however need to be suggested here. Nombor pertama dia kata relationship among variable must be clarified to provide clear idea about the study themes. Okay, data collected has been used to test hypothesis only and tend to overlook possible indication or other phenomenon. Okay, please give addition idea for follow-up research that will focus on aspect of 6 VAP dimension, ICT, automation, e-commerce and m-commerce. Okay, kalau kita buat keseluruhan kat sini, antara komen-komen yang besar, dia mulakan komen di sini adalah ceritalah sedikit tentang latar belakang kajian, iaitu berkaitan dengan Malaysia dan Indonesia. Kemudian dia kata ada beberapa perkara yang boleh kita buat tambah baik dan buat improvement dengan cite beberapa artikel yang dicadangkan. Jadi dia dah bagi cadangan ikut. Orang dah bagi cadangan, kena raikan dan kita kena ikut. Dan dia minta kita dari segi section penulisan, ada bahagian discussion. Mohon dalam bahagian discussion tu tambah baik. Pastikan dalam bahagian discussion tu kita buat discussion lah. Especially untuk compare similar or different from the previous study. Kemudian di bahagian conclusion tambah lagi satu bahagian iaitu limitation and future research direction. Dan kemudian dia ada minta lagi lah tambah beberapa perkara untuk buat improvement supaya artikel kita baik dan seterusnya boleh diterbitkan. Okey. Bagi saya masih lagi simple. Ini masih lagi dalam kategori minor. Dia belum lagi major lah. Okey. Okey, kita tengok artikel yang seterusnya. Okey, masih lagi dalam in the science. Kalau kita tengok komen ni, okey. Ni jurnal yang lain pula. International Journal of Managerial and Financial Accounting. Kita masih lagi dalam publisher in the science. Okey, tajuk Corporate Social Responsibility Practice ISO CSR Performance in Malaysia Automotive Industry. Okey, ini lagi simple dia punya komen. Dia kata, adakah Nur Syazwani Muhammad Fuzi is the corresponding author? If yes, say yes. Jangan beritahu lah. Betul, Nur Syazwani Muhammad Fuzi adalah corresponding author. Okay, please confirm the correct full meaning. So dia confusing lah. CSRP ni maksud Corporate Social Responsibility Practice ke atau Corporate Social Responsibility Performance? Jadi kita confirmkan mana satu. So dia kata please provide full reference or delete from the text if not required. Saya baca 3, 4, 5 dia saling berkaitan. Nombor 4, provide issues number. Please cite the reference in the text or delete from the list if not required. Okay. Dia punya concern is kita cuma masukkan dalam rujukan apa yang kita cite saja.
pastikan apa yang ada dalam citation, pastikan ada dalam rujukan. Jika ada dalam rujukan, pastikan ada citation. Pastikan di bahagian rujukan kita lengkap lah. Lengkap maksudnya tulis nama yang betul, nama jurnal yang betul, ada volume, ada issue, ada page number yang betul. Okey, yang ni bagi saya komen dia simple. So kalau kita hantar dekat InDesign, inilah melalui pengalaman saya, komen-komen dekat InDesign ni dari segi numbers atau kuantiti komen dia tak banyak. Okey, ini saya tunjukkanlah. Bukanlah nak tunjuk sebagai bukti, tapi at least kita nak yakin bahawa kalau you teringin ataupun nak dapat experience yang sama, okey, boleh try hantar juga dekat InDesign lah. Pengalaman saya boleh kata komen dia tak terlalu kompleks untuk saya menyelesaikan dan komen dia pun tak banyak. Okey. Cuma dekat InDesign ni dia punya proses waiting tu agak lama lah sebab jurnal ni tak terbit banyak. Okey, dia mungkin terbit dalam 3 kali atau 4 kali setahun. Satu keluaran ni tak banyak, kadang 8 je. Kalau 8 kali 4 dalam setahun 25-24 paper saja. Kan? Tapi yang bestnya tak ramai orang nak hantar dekat InDesign ni. Mungkin tak ramai orang yang tahu sebab InDesign ni satu database mahal. Jadi dekat Malaysia ni dulu ramai yang melanggan. Setahu saya UUM, a few universiti lain pun melanggan InDesign, tapi disebabkan kos dia yang mahal, ada beberapa saja universiti yang melanggan InDesign. Kalau macam UPSI tak ada. Setahu saya macam UUM ada sebab memang ada beberapa bidang dekat UUM tu ada sesuai dekat InDesign. Kalau tanya saya, InDesign not bad lah. Dia ada bidang IT, ada bidang pendidikan, ada bidang macam kewangan, finance and business apa, kemudian bidang operation, dia ada soft engineering sikit, semua ada dekat InDesign tu. Okey, yang ni jurnal yang seterusnya, International Journal of Critical Accounting, IGCA. So kalau kita tengok sama je macam atas, dia kata if the previous version of your paper has originally be presented at the conference, please complete the statement of the effect or delete if not applicable. Okey, satu benda yang bagus dari sudut ethics kalau kita pergi conference, kemudian artikel kita terbit dalam proceeding, dalam artikel seminar. Kemudian kita ambil effort, ambil balik artikel itu, kita tambah beberapa bahagian, beberapa section, kita improvise, kita pula submit dekat artikel jurnal. Okey, satu, kalau kita nak ambil daripada artikel conference, nak tambah baik jadi artikel jurnal, isu dekat sini adalah turning in. Sebab artikel kita dekat seminar proceeding tu dah upload, dah publish. So kalau kita tulis balik artikel pada artikel seminar tu, nanti turning in tinggi. Walaupun artikel itu ditulis oleh orang yang sama. Tapi maksud di sini, kenapa jadi isu dekat turning in? Kerana you akan terbit tempat berbeza. Yang hari tu milik dia, katalah conference tu universiti yang buat. ISN dia atau EISBN dia daripada universiti. Jadi artikel proceeding tu milik universiti. Kemudian artikel yang kedua ni, you nak buat artikel jurnal nak terbit dekat InDesign. Jadi sekarang ni dua entiti yang berbeza, InDesign dengan universiti. So boleh saman menyaman. Jadi dalam kes ni, step nombor 1, kalau nak upgrade daripada artikel proceeding menjadi artikel jurnal, pastikan turning in kurang daripada 29% ataupun 30%. Depends pada polisi jurnal lah. Okay. Kemudian, bila kita dah nak terbit ataupun nak menulis artikel daripada artikel proceeding, sila buat macam kita panggil apa? Kita akan tulis di bahagian acknowledgement dari sudut ethics lah dekat sini dah bagi tahu bahawa artikel ini pernah dibentangkan dalam conference. Tulislah nama conference kat situ. Kemudian tambah satu ayat lagi. Okey. Semasa di conference itu telah mendapat beberapa feedback dan komen dan kemudian kita telah tambah baik untuk diterbitkan dalam artikel jurnal pula. Okey, biasanya publisher jurnal tak ada masalah. Dia tahu bukan you seorang je. Ramai lagi orang kat dunia ni memang akan extend daripada conference artikel untuk menjadi artikel jurnal. Jadi dengan buat declaration macam tu adalah lebih baik. Itulah maksud kenapa nombor 1 tu. Jika pernah menerbitkan artikel di conference mana-mana, kita boleh juga terbitkan artikel jurnal, tapi kita buat sikitlah declaration di bahagian acknowledgement, iaitu sebelum kita masukkan reference list. Okey.
Nombor 2, please provide full reference, delete for text if not required, provide issues number, provide issues number. Jadi isu nombor 2, 3, 4 adalah dari segi kualiti, keprihatinan kita menulis di bahagian reference. Make sure bahagian reference maklumat lengkap, ikut APA. Jadi tak ada yang missing, ada yang tertinggal, ada yang typo. So kena jaga betul-betul dekat bahagian reference. Okey, nombor 5 menarik. Komen nombor 5 menarik. So dia kata reviewer recommend. Dia reviewer mencadangkan agar revise sedikit paper ni, murnikan paper ini dengan memasukkan include the journal. Okey, nama jurnal ni IGCA. So dia minta kita cite beberapa artikel daripada IGCA dan IGEA. Okay, kalau you masih ingat dalam tip and tricks yang kita kongsi, saya dalam tip tu saya katakan kalau kita nak hantar jurnal, dalam kes ni IGCA, kalau you plan nak hantar IGCA, kita kena cite jurnal IGCA. Okay, kemudian tip yang kedua saya sambung bahawa kita kena cite family dia. Okay, dalam jurnal, dalam konteks kumpulan ini atau bidang ini, so dia ada beberapa jurnal, International Journal Critical Accounting, IGCA, mungkin ada jurnal IGA, mungkin ada International Journal Economic Accounting, IGA, saya tak lupa apa maksud IGA, saya lupa nama jurnal ni kan. Saya andaikan je lah IGA itu International Journal Economic Accounting. Jadi kedua-dua IGCA dan IGA ni adalah jurnal yang dalam family yang sama sebab dalam bidang yang sama. Jadi tip pertama, perlu ataupun sangat recommend kita kena cite jurnal yang mana jurnal tu kita nak hantar dekat IGCA, kita kena cite IGCA dan kita kena cite jurnal-jurnal lain yang bawa under umbrella bidang yang sama dalam publisher yang sama. Contoh di sini cite juga IGCA. Okay. Kemudian dia kata they believe, ni statement last ni dia buat conclusion, they believe that is rather desperateful if you submit to the journal without any reference to the journal itself. So dia rasa kita ni macam tak sepatutnya lah kan. Rasa dia mungkin boleh jadi macam mana you boleh decide nak hantar kat jurnal ni without any citation daripada jurnal dia. Jadi dia rasa pelik dan hairan lah. So kita macam mana you boleh pilih jurnal ni sedangkan you tak ada cite apa-apa pun daripada jurnal ni. Jadi di situ kita boleh buat conclusion, kita ambil positif. Sekiranya kita decide untuk hantar dekat satu-satu jurnal tu dan cara kita memilih jurnal tu because of salah satu rujukan kita adalah daripada jurnal tu. Namun di sini satu tak cukup. Kalau kita nak hantar ke IGCA, bukan satu citation dia. Kita kena cite beberapa artikel daripada IGCA, kemudian cite lagi beberapa artikel dalam bidang, dalam field yang sama ataupun disebut sebagai family yang sama, dalam kumpulan field, dalam publisher yang sama, dalam kes ni in the science. Okay. Okay, kemudian ada komen lagi kalau tengok ni pun, the impact of lean healthcare on the healthcare performance, the mandating role supply chain innovation in Malaysia healthcare industry pun, kalau kita tengok komen daripada 1 hingga 5 ni, dia lebih kepada yang pertama dia kata sama je komen ni, kalau pernah bentang kat conference, sila buat declaration, statement. Kemudian yang isu nombor 2, 3, 4 ni make sure kita punya reference dan citation. Yang pertama kena update lah in term of kita punya tahun citation. Kemudian kita punya error tu dalam kes dia kata kita mungkin kita buat silap dalam citation kita tulis 2013 tetapi dekat reference 2012. Jadi kemudian dia beritahu lagi confirm of the citation. Okey, 2006A, 206B, adakah artikel yang sama atau artikel authors yang sama tapi artikel yang difference. Okey, dia minta kita confirm semua ni. Okey, kalau kita go through satu example ke second, ke third, fourth, fifth example, so kita nampak sini satu bahagian yang bagi saya mekanisme yang agak kritikal adalah rujukan. Rujukan kena jaga sungguh-sungguh, tak ada missing, tak ada error, tak ada typo, tak ada kesilapan error-error yang kita buat. Sebab dalam penerbitan artikel jurnal, publisher kena pastikan reference sempurna. Tidak ada kesilapan dalam rujukan. Sebab itulah mana ada penilai sibuk nak tengok bahagian reference. Tapi itu dah jadi mekanisme yang important. Jadi sebagai chief editor kena pastikan maklumat dalam reference tu sempurna.
Jadi memang setiap reviewer memang tahu dia kena semak kita punya reference. So kena tengok cross. So setiap reference dengan setiap citation align atau tidak. Kena check one by one. Kemudian formatting dia betul tak? Maklumat dia betul tak? Lengkap, cukup dan sebagainya. Jadi kena take notes lah. Dalam tip pun saya dah beritahu. Reference penting. Citation dengan reference adalah benda yang penting dalam penulisan, dalam penerbitan artikel. Okay. Alright. Kemudian saya nak yang ni tak apalah, ini tak ada apalah kan. Saya pergi yang seterusnya, yang paper yang ni saya menarik, saya nak bincang. Okay, paper ni ISO 26000, okay, and Corporate Social Responsibility Performance in Malaysia Automotive Industry. Kalau you nak tahu, artikel ni submit dekat IJBEC. IJBEC ni International Journal Business Excellence. So tajuk artikel ni hantar dekat IJBEC. Okay, kita tengok komen dia. So dia kata the subject of the paper look interesting and suitable for IJBEC. Baguslah. Maksud topik ni sesuai nak hantar ke IJBEC. Okey, kita dah pass satu perkara. Kemudian dia kata overall the paper has been fairly organized, presented. However, the paper need a major revision. Paper ni major. Paper ni dapat major revision. Maksudnya bukan minor lah, major. Kalau major kita tahu komen banyak sikit lah. Okay. Kemudian dia kata before dia akan accept artikel ini untuk terbit dekat IJBEC, so adalah beberapa komen yang kita perlu tengok dan perlu counter lah untuk setiap komen ni. Jom kita tengok komen. Macam mana rupa major correction. Okay. So dia kata dia bercampur lah positif dan juga ada negatif komen. Bukan negatif komen lah, konstruktif komen. So yang pertama tadi dah settle lah. Kemudian nombor 2, the title of the paper reflect the content. Positif lah. Dia bagi kita. Nanti saya akan cerita macam mana nak buat amendment. Lepas saya bincang beberapa komen-komen ni, saya akan buka macam mana kita nak buat amendment. Okay. Kemudian ada komen seterus, abstract pun okay. Read fine. Okay lah. Kita pergi nombor 4. The introduction section, bahagian introduction lah, di bahagian pengenalan, has been fairly concise, organized and presented. However, dapat perkataan however dah risau dah kan. However, it should be developed further to include 3 to 5 letters. So dia minta kita upgrade penulisan kita di bahagian pengenalan dengan membuat citation 3 hingga 5, iaitu artikel yang lebih latest. Sebab artikel ni terbit 2014. So dia minta kita buat citation 2013, 12, 11, 10, 9, 8. So dia minta kita update kita punya citation year. Okay. Okey, kemudian dia kata kenapa penting kat sini untuk highlight the currency and relevant of the subject and the paper. Okey, itu komen dia. Jadi kita tahulah, okey, bahagian pengenalan, so tambah lagi citation, tapi citation tu kena 5 tahun terkini. Okey, untuk seterusnya di bahagian literature review pula. So dia komen dekat literature review, okey, literature review of the paper should be motivate the reader in the scope of the subject, relevant and background. Also should include, so dia pun komen dekat bahagian pengenalan nak 5 tahun terkini citation. Dia bahagian literature review pun dia minta kita membuat citation 5 tahun terkini. Kemudian dia tambah, in order to explain the scope and currency of research subject, please try to include 3 to 6 reference from IJBEC. Apa maksud dia? Oh, dia minta kita buat cite daripada artikel from IJBEC, International Journal Business Excellence. Nampak ni kan? Kita nak hantar dekat IJBEC. Jurnal yang ni nak hantar dekat IJBEC. So, kalau nak hantar jurnal kat IJBEC, kenalah cite IJBEC. Cuma kat sini dia bagi kita satu jawapan. Berapa banyak yang kita nak kena masukkan IJBEC? Kat sini dia kata should include 6 or 8 latest journal reference. In order to explain the scope currency of the research, please try to include 3 to 6. Itu dia. Jadi sebenarnya kalau kita ambil positif, nak kena ada 6 citation dekat IJBEC ni. Kalau nak hantar kat IJBEC, buat 6 citation hantar kat IJBEC. So kat sini sebenarnya memberi satu jawapan sebenarnya. Bukan IJBEC saja. Dekat atas tadi pun dia cadangkan kan. Kita nampak pattern dia suruh cite journal dia. So di sini tadi kita tengok dia cadangkan jurnal dia dan jurnal family dia. Yang ni dia cadangkan kat IJBEC saja 3 hingga 6. Jadi kena fahamlah. Jadi kat sini kalau kita boleh buat conclusion, make sure dekat bahagian rujukan dengan citation kena jaga. Yang kedua, kalau nak hantar dekat jurnal tu, kena cite jurnal tu. Bukan 1, bukan 2, tapi 3 hingga 6. Okey.
Kemudian pergi nombor 6, dia komen kat sini, dia kata proposed conceptual model look interesting but it could be better presented. Maksudnya gambar conceptual framework yang saya tulis dalam artikel ini perlu ditambah baik. Dari segi lakaran itu atau visual atau figure itu perlu diperkemaskan supaya lebih menarik. Itu tak ada apalah, kita betulkan gambar rajah penulisan itu. Kemudian nombor 7 dia kata case study should be developed, describe and motivate to validate the proposed model. So yang ni saya tak ada buat case study, saya respon lah dalam kajian ni tak buat case study pun. Jadi kita just justify. Okay, section 5 conclusions should be developed further in order to highlight the unique contribution of the paper. So kita nak kena ada tulis bahagian conclusion untuk highlight dari segi contribution. Ini pun salah satu benda yang you kena strengthen. Nak tulis artikel, tulislah contribution. Dan contribution tu bukan tulis satu sentence, satu ayat. Tulis dengan banyak. Dalam penulisan artikel jurnal, contribution atau sumbangan adalah perkara yang sangat penting. Kemudian, limitation dan juga cadangan untuk kajian akan datang pun kena tulis dengan banyak. Sama macam tip and trick saya dah beritahu bahawa kalau nak tulis artikel, sumbangan kajian tu tak boleh tulis pendek-pendek, kena tulis banyak. Kalau nak bagi cadangan, cadanglah sebanyak mungkin. Okey? Okey, kemudian dia highlight lagi nombor 9 ni. Dia kata, jangan lupa update reference list as per comment 3 to 7. Ni komen dia lah. Okay, many reference seem to have incomplete detail. Ni nampak dia komen reference, dia kata, ada rujukan kita missing volume, issues and numbers. Memang concern balik dekat quality reference. Okay, jadi kita pun tertanya-tanya, manalah bahagian yang dikatakan sebagai major correction. Dia kata kat sini, major revision ni major correction lah. Jadi kat sini jawapan dia, kalau tanya saya adalah citation. Bagi saya dekat bahagian ni, ni please try to include. Ni, ini bahagian ni lah kalau tanya saya, ini yang menyebabkan dia jadi major correction. Kita kena cite journal. Concern dia tu, dia nak kita cite each back tu. Ini salah satu lah, termasuklah yang atas-atas pun diminta kita cite 5 tahun terkini. So dalam kata lain tu, nak cite 5 tahun terkini tu dalam jurnal each back lah. Okay, kemudian kalau you dah dapat cite 3 hingga 6 from each back tu, cite lah jurnal-jurnal dalam family yang sama. Okay, basically dalam sebuah jurnal, dia ada dekat depan tu dia senaraikan bawah in the science, ini jurnal-jurnal dalam bidang pendidikan. Itu maksudnya family pendidikan lah. Kalau ni family dalam bisnes. Ini semua jurnal-jurnal yang dalam under umbrella bisnes. Jadi kita boleh cite lagi-lagi jurnal-jurnal yang dalam bidang yang sama iaitu bisnes tapi jurnal yang lain. Kan? Itu namanya family yang sama. Okay. Jadi kita dah faham sikit-sikit lah kan. So yang ni tak ada apa, sikit je komen. Okay, kita dah selesai satu daripada in the science. Jadi kalau sini saya boleh buat conclusion, pengalaman saya in the science seronok. Sebab sebenarnya komen ni tak banyak. Jadi saya pun tak pernah ada 2 kali pusingan. Basically kalau saya dah hantar dekat in the science, sekali je, jarang ada. Pernah berlaku sekali atau 2 kali, tapi kalau kena ada pulang balik pun dia minta saya tambah sikit je. Kadang-kadang tertinggal beberapa maklumat, kadang-kadang tertinggal email lah. Itulah benda-benda itu tak sepatut berlaku tau. Reference tak lengkap. Kalau boleh kita kena perhalusi betul-betul supaya artikel kita berkualiti, maklumat itu betul-betul lengkap. Saya boleh kata kalau saya baru sedar, bukan baru sedar lah, saya lebih yakin bahawa kalau saya jadi chief editor atau editor board, tak adanya saya nak layan artikel-artikel yang tak prihatin ni. Kita tengok artikel dia tajuk bagus tapi reference tak jaga, kan? Teruk reference ni dengan missingnya, dengan typonya, ada citation tak ada reference tak ada citation. Akhirnya saya buat keputusan reject lah. Kenapa kita nak pening-pening nak hadap ni semua? Ada lagi banyak orang lain hantar artikel yang lebih baik kualiti reference dia. Dia ada buat citation lagi. Dia cite jurnal kita lagi. Kan? So kadang-kadang dia nak artikel beberapa saja yang hantar cecah ratusan dan cecah ribuan. So dia ada reason dan dia ada alternatif untuk memilih artikel lebih baik daripada artikel kita. Okey, Tun Khatijah dia kata, adakah perlu cite juga penulisan 3 hingga 6 daripada ijbat tersebut atau cite reference saja? Kedua-dualah. Tadi dia minta, kalau Tun Khatijah ingat komen tu, komen pertama dia kata minta upgrade
penulisan di bahagian pengenalan dan juga bahagian literature review. Kedua-dua komen yang pertama dia minta kita citation tu 5 tahun terkini. Okey, kemudian dia highlight. Okey, kita dalam yang you cite 5 tahun terkini itu pun boleh pilih. Cuma dia buat kat sini kalau boleh secara keseluruhan artikel ini kena buat cite daripada jurnal Ijbek 3 hingga 6. Katakanlah kan tadi diminta ditambah lagi beberapa artikel. Katalah you nak tambah 5 citation untuk bahagian pengenalan. 5 citation dekat bahagian literature. Contoh 10 lagi lah, you nak tambah 10 lagi. Boleh je daripada 10 tu, 6 tu datang daripada Ijbek. Kan? Dia cadang 3 dengan 6 lah. Kalau tanya saya ambil positif lah. Dia minta 6 tu. Cuma dia cover-cover buat arrange kan. Jadi kita boleh cite 6 Ijbek untuk kita upgrade dalam chapter 1 and chapter 2. Alang-alang nak fulfill, kita 6 citation Ijbek tu pun kena 5 tahun terkini. Okay, kita go through yang publisher yang kedua. Okay, daripada Taylor and Francis. Okay. Macam biasalah kan, kalau ada soalan nak tanya boleh tanya dekat bahagian chat. Okay. So dekat Taylor and Francis, saya sangat suka lagi-lagi yang ada dekat sini yang tengah buat PhD. Pengalaman saya hantar dekat Taylor and Francis betul-betul mengimbau lah orang kata. Sebiji macam soalan Viva. So kalau nak rasa bestnya dapat komen. Kadang-kadang kita ni tulis tesis, kemudian kita nak hantar sebahagian itu kepada, kita ambil sebahagian daripada tesis itu untuk diterbitkan jadi artikel jurnal. Jadi selain daripada kita mengharapkan artikel itu dapat terbit sebagai syarat bergraduat, dan kita nak dapat construct komen. Jadi kalau nak dapat betul-betul komen ikhlas padu, memang dekat Taylor and Francis. Tetapi sama macam InDesign, tak mudah seperti mana yang kita jangka. Kadang-kadang kita hantar kat Taylor and Francis, tak sempat dia review pun dah reject. Sebab tu dah sangat penting, kualiti penulisan kena jaga. Lagi-lagi kita punya topik dengan jurnal tu adalah selari. Pastikan kita punya tajuk artikel sama dengan nama jurnal dan juga scope of jurnal. Dan kita kena fulfill segala requirement dan segala author guideline yang telah ditetapkan dalam jurnal itu. Okey, kita pergi yang pertama. Saya ada submit artikel dekat International Journal of Sustainable Engineering. So ni kalau ni saya lah. Janganlah kata macam nak you all nak ikut saya. Saya yang buat keputusan. Kalau semua bidang saya dekat engineering ada je ada je artikel saya dekat Taylor and Francis, saya akan memilih nama jurnal yang ada perkataan engineering. Contohlah kalau saya nak hantar kat Taylor, International Journal of Sustainable, saya tak hantar. Tapi kalau International Journal of Sustainable Engineering, saya hantar. Saya make sure semua artikel saya dekat Taylor mesti ada perkataan engineering pada nama jurnal tu. Sebab kadang-kadang saya dah set dah, kalau business saya boleh hantarlah dekat Emerald ke, InDesign ke. Tapi kalau perkataan engineering, saya nak hantar dekat Taylor. Sebab memang pakar bidang saya dalam konteks engineering memang duduk dekat Taylor. Okay. So ni komen dia. Komen ni macam keras sikit lah kan. Sebab tu saya kata macam level PhD. Okay. Okay, yang pertama dia kata the topic of this paper is sustainable manufacturing. But literature about sustainable manufacturing used in this research is very low. See reference. Suka saya komen ni. Kalau tanya saya, betul juga macam tesis. Dia kata, you nak buat topik berkaitan sustainable manufacturing. Jadi nak hantar jurnal pun dekat sustainable engineering. Jadi tapi bila kita tengok kualiti penulisan dalam topik, dalam kandungan sustainable sangat rendah. You nak cerita tentang sustainable tapi perbincangan sustainable ni sangat rendah. Malah dari segi citation pun yang membincangkan tentang sustainable ni pun kurang. Cuba tengok reference. Dia kata see reference. Jadi kita pun kena tengok balik penulisan, kita betul kena highlight kajian ini betul-betul berkaitan dengan sustainable dan kita kena buat site dalam bidang sustainable dan juga daripada diorang pun terbit artikel dia ada kaitan dengan sustainable. Okey. Kalau kalau kat sini saya awal lagi pun saya dah check dah. Mungkin poin yang kita dah biasa kan. Bila dia cakap macam ni mungkin kita tak cite jurnal dia. Boleh jadi. So yang poin nombor 1 ni kita kena cite jurnal International Journal of Sustainable Engineering. Baru dia macam acceptable bahawa tahu pun kalau nak hantar dekat jurnal kami kenalah cite jurnal ni. So macam mana you boleh membuat keputusan nak hantar dekat International Journal of Sustainable Engineering without any citation. Macam tadi disrespectful dia kata kan. Macam mana you boleh membuat keputusan
untuk hantarkan jurnal kat jurnal ini sedangkan you tak cite langsung pun jurnal ni? Kalau tanya saya logik, memang betul lah. Macam mana you boleh plan nak hantar jurnal ni Macam saya pun kalau orang tak ajar saya trik pun, Fazli nak hantar jurnal kat mana? Salah satu daripada yang senarai dekat reference lah. Saya buka kat reference, tengok, jurnal ni kot saya nak hantar. Itu cara manual pun daripada dulu lagi. Daripada saya start menulis artikel tahun 2011 lagi, memang saya dapat maklumat itu. Kalau nak hantar jurnal, rujuk reference. Salah satu daripada reference list, di situlah jurnal yang patut kita hantar. Okay. Tapi kalau kata kita plan, kita nak hantar dekat International Journal of Sustainable Engineering, tengok dekat reference tu tak ada pun jurnal tu, jadi kita kena add on lah. Kalau tanya saya berapa nak add on, kita ambil formula tadi lah, 3 hingga 6 lah kita kena buat jurnal yang kita nak submit. Okey, kemudian poin nombor 2 dia kata, is it SMP or SMPs? Refer to Sustainable Managing Practice. So kat sini, bila rujuk pada Sustainable Managing Practice, saya kena pakai SMPs. Sebab ada Managing Practices. Jadi, tapi saya tak konsisten. Sekejap SMP, sekejap SMPs. Jadi, so kena make sure kita guna SMP atau SMPS tu. Okey. Komen nombor 3 dia kata, how to select for CSF. Macam mana you memilih 4 critical success factor. CSF maksudnya critical success factor. Which literature adopted. Also, how to identify determine 20 item. There is no explanation in the paper. Ni macam soalan Viva lah ni. Dia kata, how to select for CSF. Which literature adopted. Also, how to identify and determine 20 items. There is no explanation in the paper. Itulah Taylor and Francis. Dia punya komen memang pedas. Tapi sangat bagus kalau kita nak dapat betul-betul construct komen yang kita boleh mantapkan kita punya artikel. Kalau tengah buat tesis, boleh mantapkan 2 dalam 1 dalam tesis sekali. Okey. Kemudian nombor 4, sustainable manufacturing has 3 pillar, which is social, economic and environmental. It should be expanded the relationship between 3 pillar and 4 CSF. Okay. So dia nak minta kita kaitkanlah supaya 3 pillar tadi tu link dengan 4 CSF tu. Itu dia punya komen tu. Okay. Kemudian, how many sustainability manufacturing expert? Dia tanya expert pula. Okay. How many sustainability manufacturing expert used to evaluate the questionnaire? Local and international academic and practitioner. Adakah local ke, international ke, academic ke, practitioner? Tak tertulis dalam kita punya artikel. Pada pandangan saya buat, bukan tak nak tulis. Sebab kita tulis artikel nak make it simplify. Ada beberapa perkara yang kita hidden, kita tak laporkan. Tapi kalau penilai minta kita tunjuk, senaraikan siapa expert, adakah daripada local, international, academic atau practitioner. So kita kena highlight dan kita kena explain dalam kita punya penulisan artikel. Okay, the questionnaire was modified based on their comment. So kita kata lepas hantar dekat expert, kita dapat comment, kemudian kita improvise based on the comment. Okay, dia tanya, what are the comment from the expert? Apa komen itu? Kenapa tak tunjukkan komen itu? Which part of questionnaire has been revised? Bahagian mana yang you nak revise dalam item questionnaire tu? It should be explained. So saya kalau dapat komen macam ni mula-mula, yelah, kita bersyukur dapat komen macam ni lah kan. Tapi dalam masa yang sama, detailnya penilai ni kan. Dah macam Viva ni saya katakan. Ni mungkin antara pengalaman-pengalaman awal saya hantar kat Taylor kan. Dia dalam gembira ada juga duka lah. Rasa bila buat pentolan ni banyaknya komen diminta. Tapi kat sini kita belajar lah. Okay, dekat Taylor, exactly apa yang kita biasa macam PhD lah. PhD kan banyak dapat komen. Saya buat research grant pun tak pernah dapat komen macam ni. Buat PhD memang banyak komen lah. Okay. So kita kena tahu bahawa Taylor and Francis betul-betul detail lah. Okay. Okay, kemudian how about the population and sample? Okay, nombor 7 ni panjang komennya. Dia kata bagaimana pula berkaitan dengan populasi and sample. The author said questionnaire was to send to each proton vendor by researcher. So kita hantar dekat each proton vendor. How many proton vendor? Okay, kita tak nyatakan. The questionnaire was sent to the proton vendors or only 15 vendors? Can the proton vendor represent the Malaysia Automotive Company? How about other manufacturer like Produa? The authors need to justify the population and sample. Soalan ni sebiji. Kalau tanya saya, beginilah rupanya dekat soalan Viva. Kenapa you pilih proton vendor je? Berapa? 50 saja? Cukup ke 50? Kenapa tak tengok lain-lain manufacturer, contoh Produa?
Jadi komen ni memang komen yang kalau saya kena mute Kalau guna dah. Okay. Alright. Okay, kemudian kita sambung yang ke-8. Dia kata executive manager, director, kita punya responden lah kan. Daripada kalangan manager, director of operation is the best suit to self-report decision made regarding the manufacturing practice and the result of the quality program implement. Okay, dia punya komen. This is not relevant to research topic of sustainable manufacturing practice. So dia kata kita punya pemilihan sampel mungkin tak sesuai. Position terlalu tinggi. Executive manager, director of operation and manufacturing, the best suit self-report decision made regarding manufacturing practice. So dalam pandangan dia, this is not relevant dalam sustainable manufacturing practice. Saya pun tak faham kenapa dia kata tak relevant. Okay, nanti kita kena justify lah. The paper present the result pilot study only. So kajian ni memang ambil daripada pilot study je. Ini komen dia. So dia kata paper ni present based pada pilot study je. The result are not comprehensive and not well represent the real problem. This paper should be extended using the result of full survey. Ni menangis sikit lah. Jenuh lah nak buat artikel, nak tunggu full survey kan. Kita pun baru siap pilot study je, nak tunggu full survey. Makan bulan, makan tahun lah baru boleh tulis artikel ni balik. Okay. Tadi kat sini saya beritahu Jadi saya tunjuk macam mana saya buat amendment. Sekiranya kita dapat komen macam ni, kita kena respon. Kalau tak boleh fulfill, tak apa, kita kena respon. Kita pun katalah dari sudut positif. Okay, kajian ini merupakan kajian awal di Malaysia. Okay, dengan adanya kajian awal seperti pilot study ini dapat menjadi rujukan kepada researcher-researcher lain dalam mengkaji tentang topik yang sama di Malaysia. Justru kajian ini wujudnya limitation, ini kerana kajian ini merupakan kajian awal, hanya menggunakan kajian menggunakan result atau dapatan daripada kajian rintis sahaja. Respon, itu namanya respon. So bila dapat macam ni kan, dia kata this paper should be extended. Tak semestinya kita kena ikut. Ada benda yang kita boleh ikut, kita ikut. Contoh tadi, dia cadangkan, dia kata kita punya literature review tak upgrade. Dia cadangkan cite lagi 3-6 artikel. So macam tadi dia ada senaraikan jurnal-jurnal apa yang diminta kita cite. Yang itu ikut. Itu positif. Dia minta kita tambah untuk citation, kita cite. Tapi ada setengah-tengah komen tu kita kena respon. Sebab ada part yang kita tak mampu nak buat. Kita memang ready pilot study result je. Dia minta full survey pula. Itu tak ready. Yang tu kita boleh respon. The methodology need to be much improved. So kita kena improve lah penulisan methodology. Every step has to be explained. Jadi kena explain dengan lebih baik lah. The study use the 7 Likert scale. Represent range from low equal to 1 to very high equal 7. What's the meaning the scale of question of the survey? What's the objective of the survey? Marah sangat dia ni. Dekat skala Likert pun minta beritahu apa maksud setiap Likert ni. Sesuai ke nak buat kajian dalam bentuk tinjauan ni, iaitu survey. So apa objektif dalam buat survey? Ni komen dia agak pedas lah. Tapi bagus lah kalau dapat komen macam ni kan. Tapi kita respon lah baik-baik. So dia salah satu tips untuk respon setiap komen ni, kena komen dengan humble. Kan nampak ni. Mungkin terkejut. Tak habis lagi komen dia. Tak habis lagi ni. Panjang lagi komen dia. Dia kata in methodology, the author said using SEM, analyze the data. In SEM, in SEM, is need to construct the relationship model about indicator and factor. And calculation process will be result the index of relationship, explain the type of relationship. To what extent SEM was used in this research? There is no explanation in this paper. This research also need to this research also need the hypothesis. Kan nak hipotesis apa, sebab pakai pilot study je kan. Jadi kat sini you kata you guna SEM, tapi explanation SEM tu tak deep, tak detail explanation dia. So kena tambah lah. Okay. The author said SMP construct in page 7. Where is the construct? No figure is presented. Nampak saja. Ada je mistake kita buat. Ada je kita mention. Contoh saya mention construct in page 7. Tapi dia check tak ada pun. Kena hati-hati. Make sure kena sebelum nak submit tu kena check betul-betul lah. Tak ada apa yang tertinggal. Okay. The author used the Cronbach alpha analysis to determine reliability of the instrument. But the author not explain what kind of validity approach to determine validity. Detail. Kalau you kata you gunakan validity and reliability, you kena detail. Validity guna apa? Reliability guna apa?
Okay, in page 8, how the authors conclude the 6 key responsibility or dimension of SR. Stakeholders, customers, stakeholders, customers, shareholders, company partners, staff and society is based from what? Where your literature, where your survey result. Detail komen ni, ni macam PhD punya komen. Okay. In page 8, line 52 to 53, consider sustaining operational excellence in manufacturing, from the authors Rama Bandran 2011. Who is the global leader in DuPont? What the meaning of his sentence? Seems like incomplete sentence. Incomplete sentence pun dapat komen. Jadi make sure lah sentence kita kena lengkap. English need to be much improved. The results are not well presented. Same approach. In discussion, it should be explained how the Malaysia Automotive Company implements sustainable manufacturing in the term of CSF. The conclusion are not based on the result. It should be focused the result and elaborate industry practice. The paper only present the result of pilot study. The paper should be extended the result to full survey. So the better conclusion can be made. Okay. The number of sample, the paper stack is not adequate. So kita kena tengok jugalah kan. Pemilihan citation kena lebih berkualiti. The logic of question in your questionnaire need to be demonstrate. How will you design certain amount question and in what consequence they can be demonstrate your conclusion. Okay. Okay, 22 komen yang bagi saya agak tough komen tu. Nak rasa komen macam ni, hantarlah dekat Taylor. Sebab tu kalau personal punya experience lah. Kalau kawan-kawan dapat terbit kat Taylor, kita senyum lah. Jadi saya pun faham, dia pun faham. Bukan senang nak terbit kat Taylor. Tapi kan kat sini saya nak bagi sikit tips. Bila orang tahu nak hantar kat Taylor ni, komen dia macam ni, jadi ramai orang run away, tak nak submit dekat Taylor. Kelebihan untuk saya memang hantar je dekat Taylor. Memang dah tahu dah komen akan banyak. Tapi kebagusan Taylor ni, saya dapat komen masuk dekat reviewer. Jadi kat sini waste. Bagi chief editor, dia dah bagi komen yang banyak ni. Bukan dia nak reject artikel kita. Dia minta kita respon lah baik-baik. Penat dah bagi komen ni. Ni komen ni bukan buat kerja setengah jam. Makan jam 2-3 jam orang ni. Bukan dapat duit pun. Jadi reviewer bukan dapat duit pun. Spend masa 3-4 jam nak baca artikel kita kan. Kemudian nak buat komen. Jadi sebenarnya kalau komen ni ada 22, jawablah 22 komen ni. Jangan tertinggal satu pun. Untuk auditor, nombor 1 dia check berapa pembetulan kena buat. 22. Tak kisahlah soalan positif pun kena respon juga. Jadi 22 komen kena respon. Berapa jumlah respon kena 22. So kalau respon tak sampai 22, artikel kita kena reject. Satu tips untuk pastikan bila kita buat correction diterima. Kalau kita dapat komen, tak kisahlah positif komen, negatif komen ke, kena respon ke semuanya. Contoh kat sini dapat 22 komen, 22 respon. Buat 20 respon je, terpulang pada dia lah. Dia ada hak untuk reject pun sebenarnya. Sebab dia tak fulfill. Yang pertama adalah auditor punya fulfill. Pembetulan ada buat? Ada. Berapa komen? 22. Dah jawab semua? Dah. Okay, settle. Auditor tengok yang tu. Okay, itu sangat penting lah. Dan dia tengok jugalah komen tu. Kalau setakat jawab okey, itu bukan respon. Respon kena bagi tahu apa pembetulan yang telah dibuat, apa yang telah ditambah, dan kena ada nyatakan beberapa justify jika perlu. Okay. So kita nak tengok ada komen sikit dekat bahagian chat ni. Ada kebarangkalian atau tidak? Kalau penilai dah komen banyak macam Viva tu, kiranya paper kita dalam perhatian macam mana tu, macam missing soalan tu. Macam Viva kiranya paper kita dalam perhatian macam mana tu? Maksudnya macam kita punya tu dah, orang tu dah komen banyak-banyak. Mana kita respon balik, dia akan terima kita punya artikel tu untuk dipublishkan. Okey, terima kasih. Okey, macam saya jelaskan tadi, first dia dapat je komen kita, dia kira cukup tak cukup, tu nombor 1. Yang kedua, dia tengoklah komen kita. Sebab ada 2 kategori komen. Satu komen main-main tau. Dia kata okey, nanti saya check dan saya improve. Itu main-main punya komen. Jadi komen yang main-main tu memang kena dicek. Tapi kalau kita dah sedaya upaya tu setakat mana kemampuan kita lah maksud dia. Okay, kita dah tambah baik. Kalau dia kata dicadangkan menambah 3 citation, kita kata okay, untuk comment, thank you very much from your comment. So we already add
3 citation. Lepas tu kita senaraikanlah 3 citation yang kita telah add tu. Nanti saya tunjuk macam mana nak buat amendment tu. Okay. Tapi kat sini saya nak sudut dalam segi positif. Dia dah bagi komen yang banyak ni. Dia bukan main-main, dia serius. Dalam kata lain, serius nak bantu kita. So bila orang serius nak bantu kita, kita pun serius lah kena buat pembetulan. Itu secara profesional dia. Kita talk about professional. Orang spend masa bersungguh-sungguh dan dia tak dibayar pun. Kalau dia lantik saya jadi reviewer, dia orang tak bayar saya pun. Saya spend 2-3 jam untuk bagi komen ni. Orang serius nak tolong kita dan kita kena serius untuk bantu artikel kita sendiri. Kena respon secara serius lah. Okay. Alright. Nanti nanti saya tunjuk amendment macam mana nak jawab setiap komen-komen ni kejap lagi. Okay. Stick to pilot study result juga untuk paper ni. Yes. Paper saya kalau ada banyak artikel saya terbit dengan pilot study, tapi ada beberapa, separuh of them, 50% daripada mereka tidak setuju artikel itu diterbit oleh artikel itu terbit dengan menggunakan pilot study saja. Tapi saya justify. Saya cakap tadi ini adalah kajian yang penting dari segi aspek penemuan awalan di Malaysia. Dan penemuan kajian ini menjadi pencetus dan jadi pergerakan kepada researcher dalam bidang ini untuk kembangkan topik ini. Lebih kurang macam itulah ayat dia. Kan? Jadi yang tu diterima. Yang paling penting auditor dia tahu bahawa yang paling penting adalah respon. Kalau you tak respon, memang confirm kena reject. Okay, dia pula tahu, dia memanglah mengharapkan kita buat full survey kan. Tapi kita dah bagi justify bahawa ini adalah kajian awalan, dia kena terima juga. Kan? Sebab dia dah komen banyak ni, takkan dia nak simply reject kita punya artikel. Tapi kalau kita jawab main-main, so ada jawab main-main. Sebenarnya saya sendiri pun perasan kalau student-student saya kalau hantar amendment, saya kata kenapa buat amendment macam ni? Ni main-main punya amendment, dia tak boleh jawab okey, tak boleh. So, kita kena respon macam ni kan. Dia respon soalan, kita, ni formula saya lah. Kalau dia tanya 3 baris, kita kena jawab lebih daripada 3 baris. Ini soalan yang ditanya lagi banyak daripada apa yang kita respon. Itu tak betul lah. Kan? Okey, pilot study sebelum masuk tesis okey kan? Macam mana tu? Saya tak jelas. Pilot study sebelum masuk tesis. Macam mana tu yang boleh jelaskan? Kalau tanya saya, pilot study memang ada dalam tesis. Macam mana tu? Tun Khatijah, saya kurang faham soalan tu. Apa yang dikatakan pilot study sebelum masuk tesis? Macam mana tu? Saya minta explain itu sebab saya kurang faham soalan yang ditanya tu. Pilot study saya faham lah. Sebelum masuk tesis. Macam buat paper, lepas tu masukkan. Oh, itu. Tak ada masalah. Mana-mana. Kita dah tulis tesis, dah siap tesis, baru kita keluarkan nak terbit artikel pun boleh. Okey, tulis artikel dulu pun, dah siap artikel tu dah diterbit, copy balik artikel kita masuk dalam tesis. Either one, mana-mana dulu pun boleh. Nak ambil daripada tesis dulu, sudah kita terbit artikel pun boleh, ataupun kita tulis artikel dulu, dah siap tulis artikel, baru kita masukkan dalam tesis. Dua-dua keadaan juga boleh. Kan? Ingat kalau ibaratkan you ambitious, bukan ambitious lah, kita konsisten menulis, okey. Bila kita siap je tesis semua siap daripada bab 1 sampai bab 5, okey. Kemudian kita terbit artikel banyak. Katalah you dapat terbit artikel 10 artikel daripada tesis. Hampir setiap muka surat dalam tesis tu telah kita ambil jadikan terbit artikel. Kemudian pergi check dekat Turn-in dapat di-tag 90%. Tesis kita ni 90% Turn-in. Jangan nervous, relax. Kita respon je. Semua 90% tu datang daripada 10 artikel saya ni. Katalah kita tengah buat PhD. 10 artikel ni datang daripada tesis PhD ni. Tengok saya buat PhD 3 tahun dan artikel ni terbit dalam masa 3 tahun. Okey? Jadi tak ada masalah. Kalau secara profesional, kalau kita cakap artikel ni adalah artikel kita terbitkan PhD, dalam Turn-in tu ada function pangkah. Pangkahkan similarities itu kerana itu adalah artikel kita sendiri. So run balik Turn-in tu silap-silap bawah 10% je. Jadi kalau katalah kan, oh saya buat tu satu kesilapan, semua student saya fail. Kebanyakan student saya semua dah terbit artikel, sebahagian besarnya semua ambil daripada tesis. Memang bila dia buat Turn-in, memang tinggi Turn-in dia. Memang tinggi Turn-in dia. Tapi
Kalau kita profesional, baru kita dah jelaskan artikel turn-in tesis ni tinggi disebabkan kita dah terbit artikel. Jadi jangan risau, ada orang kata kalau tulis artikel susah nanti. Bila tuliskan tesis nanti kena check turn-in sama dengan artikel sendiri. Kesilapan besar kalau orang tanya cakap macam tu. Kerana sebenarnya turn-in ada function pangkah. Jadi kita boleh, tujuan untuk pangkah tu untuk dalam kes-kes macam ni lah, yang mana tesis dan artikel ni memang benda yang sama, dia tulis orang yang sama, motif tulis artikel ni purpose untuk PhD, syarat bergraduat untuk PhD, kenalah ambil daripada tesis. Takkan nak tulis tesis kena ambil artikel tempat lain, mana boleh, artikel datang daripada sebahagian daripada tesis. Jadi tapi itulah, ada beberapa orang tanya dengan saya juga, ketakutan dia, kerisauan dia bila dia menulis artikel dengan banyak, takut nanti kena turn-in yang tinggi masa dekat tesis. Kalau ikutkan sama, saya sendiri tinggi. Saya ingat saya dapat 80 lebih masa saya check turn-in tu. Bila dapat je, tapi nampak profesional lah orang yang person in charge turn-in tu. Weh, tinggi ni. Tapi rasanya artikel sendiri kan yang terbit masa buat doktorate ni. Ya. Ada tak artikel tu ada? Dia pun pangkar. Run 14% je. Kan? Okey. Tu komen dia. Okey. Kemudian ini komen-komen yang dekat Taylor and Francis tadi lah kan. Banyak komen dia, ada 22 komen. Okay. So ni ada beberapa komen lagi lah. Yang ni saya make it summary lah. Make it summary sebab daripada Taylor yang sama. Kalau kita tengok dekat sini, dia kata the relationship lean manufacturing practice ISO environmental does not clear, define and explain. So dia kata does not clearly tu kena explain supaya lebih jelas lah. Okay. The author also did not explain how construct LMP, ISO, effort, NLP has been identified and selected. All the hypotheses are not being discussed clearly. So kena discusskan hypothesis supaya lebih baik. The model developed also was not clear. Model yang kita buat tu pun make sure clear lah. If the paper only based Malaysia automotive supply is not contribute unlimited. If possible, please expand its background. Dia kata Malaysia automotive supply itu kecil. Kalau tanya saya, kat Malaysia ni mungkin luar negara tak familiar dengan Malaysia. Dekat Malaysia ni kita punya automotive supplier besar. Sebab kita ada manufactured produan dengan proton, so supplier, bilangan supplier kat Malaysia cukup banyak. Daripada benda skru sampailah benda-benda besar macam engine dengan exhaust tu. Okay. Kemudian reference list too long and need to update with the newest and the most related literature. Saya suka komen ni. Kadang-kadang kan kita selalu fikir nak tulis artikel reference kena banyak, Jadi dekat sini dia kata reference list is too long. Kenapa reference banyak sangat? Itu kadang-kadang kalau orang tanya saya, adakah reference kena banyak? Depends. Yang paling penting yang kat belakang tu. Kena make sure citation dengan reference kita adalah benda yang baru dan most related dalam literature dan bahagian-bahagian lain lah. Yang paling penting most relevant dengan terkini. Itu je. Jadi kalau kita buat reference banyak sangat pun sebenarnya tak okey. Yang paling penting kita kan, kalau kita ada banyak kan, memanglah banyak. Semua old citation. Yang patut tulis ni kena ada new citation je, new year punya yang elemen yang terkini saja. Kan? Okey, kemudian the paper can be shortened. Nampak dia suruh pendekkan artikel pula. Selain daripada bilangan reference yang banyak, artikel ni dia kata perlu disimplifykan lah. Please remove wordy statement. Some content can be replaced with the citation. Okay. It's recommended 25 measurement that be selected or used in this study attached as appendix. Okay, ingat tak dalam tip? Saya kata sekiranya orang buat kajian ni ada soalan interview ke, ada soal sidik ke, sila letak di bahagian lampiran. So dalam kajian ni ada 25 measurement item. Dia minta saya masuk dekat bahagian appendix lah. Okay. Jadi ada 8 komen. Okay. Ni Journal of Industry Production Engineering ni. Tengok Ni Lean Six Sigma Performance Improve to Automotive Supplier, ada berapa komen? Ada 9 komen. Ini topik yang antara yang terbanyak komen saya pernah dapat. Masih lagi kat Taylor ni the development of strategic balance scorecard ni, tengok berapa komen dia. Dekat sini komen dia ku semangat. Tadi rekod 22 kan. Ni tambah lagi. 26 komen. 26 komen. Tapi detail lah. Jadi saya tak perhalusi lah kan. Jam pun dah 9.20 dah. Saya pun tak tunjuk lagi amendment tu. Okey. Kemudian ini daripada Springer. Okey. Adik-beradik Springer ni adalah Science Direct. Science Direct dengan Springer ni, kalau you tengok komen ni lah, saya tak ada detail sebab kita nak time constraint kan. Jadi kalau you tengok dekat sini authors, daripada point nombor 2 lagi, dia dah minta dah. Nagel and Sohal has been changed to Nagel and Tomiyama 24. So dia nak make sure kita punya citation adalah yang tepat.
So dia dah komen. So komen nombor 2 adalah pasal citation. Nombor 4 adalah citation. Kita tengok komen lagi. Nombor 5 citation, nombor 6 citation, 7 citation, 8 citation, 9 citation, 10 citation. Nampak? Sebahagian besar komen kita adalah kat quality citation. Sebab tu quality citation ni kena jaga betul-betul. Make sure kena jaga. Jadi ini bagian-bagian lain lah dia buat conclusion tu. Kena ikut APA, kena ikut format dan sebagainya. Bawah nombor 15 tu dia komen lagi citation. Dia kata what and Kofi Raju was not cite anywhere in the text. Please provide the citation. Okay. Ni semua diminta ni. Semua quality citation je. Jadi kalau nak hantar dekat Springer atau Science Direct, concern dia dekat berkaitan dengan citation. Quality citation. Dari segi tahun, scholar yang you cite tu betul-betul, yang bersesuaian, memang dijaga. Okay. Dekat Emerald ni ada beberapa komen. Jadi saya nak ambil beberapa komen lah. Okay, ni salah satu komen dekat sini. So kalau komen ni dia kata dia hantar jurnal dekat Measuring Business Excellence. Ni Emerald pula Sekarang ni kita pergi dekat publisher Emerald. So kita dah pergi publisher daripada Inner Science, kita dah pergi Taylor, kita dah pergi Springer. So kita nak masuk dekat Emerald. So Emerald kat sini kita tengok komen dia. The paper discuss relevant issues that of the environmental accounting practices and the role information system to improve environmental management insights manufacturing companies. Although the paper is overall well written and follows a clear structure, my major concern, my major tu besar jugalah my major concern about the implication of the study at the two main level. Yang pertama dia kata, what's the main implication for academician in the field of measuring environmental performance, their impact on organizational performance. Itu yang pertama lah. So dari segi macam mana memberi kesan kepada academician in term of measuring environmental dan juga organizational performance. Yang kedua dia kata the main implication kepada practitioner. Masuk dekat sini sumbangan kajian. So dia sangat diminta kat sini tolong jelaskan dengan baik, tulis dengan baik dari segi aspek contribution kepada akademik dan juga practitioner. Yang tu saya highlight tadi. Contribution bukan main-main. Memang contribution tu duduk bahagian conclusion. Kalau boleh tulis dengan baik, dengan lengkap, dengan jelas. Jangan tulis satu ayat, dua ayat je. Kalau boleh cerita contribution dengan banyak. Sebab kena detail. Siapa yang dapat manfaat daripada kajian ini? Kan? Tulis panjang-panjang macam-macam analisis susah-susah. Lelah contribution sikit je tulis. Mana boleh? Okey. Kemudian poin nombor 2 dia kata the paper provide a good linkage with the current literature on the field. However, jumpa however lagi. Dia kata there are two major weaknesses. Ada dua kelemahan. Yang pertama dia kata there is no reference at all to the previous research published on MBE. Ni poin sangat penting ni. Ni dekat Emerald. Jadi Emerald pun faham kita nak hantar jurnal dekat MBE. Nampak ni? Measuring Business Excellence. So dia heran. Dia pelik juga. Kenapa kita boleh nak hantar dekat MBE tapi tak ada no reference at all. Jadi ini mengesahkan lagi kalau nak hantar dekat Emerald, kalau dalam kes ni nak hantar dekat Measuring Business Excellence, kena cite MBE. So sampai dia katakan sini nampak ni, major weaknesses. Kelemahan terbesar. Salah satu kelemahan terbesar, you tak cite jurnal dia. Okay. I think the paper should be linked, kena link lah to previous study in this journal to enhance academic debate. Kan, you nak hantar dekat Measuring Business Excellence, you kena cite. Okay. The author justify the HP but do not provide adequate grounded the sub-dimension and three main item investigate. For example, ni kelebihan Emerald. Emerald kalau dalam segi memperjelaskan komen, siap bagi example lagi. For example, while EMAP is explained and the reason behind adoption the 5 item for measurement is less clear. And this valid also for the others item. The two aspect are the most crucial ones and not tackled by the paper. Okay. Kemudian ada komen lagi, ada komen metodologi pula. Dia kata explain but with some area improvement lah. So dia adalah cadangkan untuk bahagian ni kan. Dia ada bla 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 bla. Macam bawah tu dia cerita. Dia kata you state the suggest minimum sample size is about 20 to 400. But why? So kena ada justify. Bila kita kata kita
kita merujuk ada satu citation tu mengatakan sampel kena 200-400, kenapa 200 ke 400 sesuai. Okay, but why? You should argument on this. Justify lah. You adopted the same for data analysis. Also in this case, some more detail on reason behind the choice should be clarified. Apa saja decision, pemilihan yang kita nak gunakan dalam analisis, perlu ada tambah, perlu explain dengan justification lah, perlu add dengan justification. I have some concern with the reference implication. Your result confirm what the current study already state. Reading your conclusion per each hypothesis. Memang kelemahan artikel ni dekat conclusion. Tadi awal-awal dia dah highlight dah. So contribution sikit. Jadi dekat sini ceritalah. Okay. Which implication for practitioner, dia highlight lagi sekali. These two aspects deserve to particular attention. You have made a good effort to collection data, apply various statistical method to analyze, but lacking in writing conclusion. Nampak? Conclusion bukan main-main. Tulis bahagian contribution, tulis conclusion, nak bagi cadangan. Itu perkara yang penting dalam kualiti dalam sebuah artikel. Kadang-kadang kita sudah rajin tulis artikel dah macam-macam, tapi kita tak tulis dengan baik. Okay? So dia kata, though the research has implication research and practitioner from the industry but has not be clearly explained. Itulah impact pada practitioner dan industry. This implication consistent with the finding and conclusion of the paper. It is not clear how can research be used in practice. Jadi kena improve lah. So dia punya concern tak buat citation dekat journal dia. Yang kedua, ada beberapa perkara metodologi kena explain dengan baik kerana disebut tapi tak boleh justify. Okay, kemudian dia highlight dekat bahagian conclusion. Lagi-lagi dekat bahagian contribution dalam conclusion. Kesan kepada academician dengan practitioner. Itu sangat-sangat concern. Dua bahagian meja. Meja yang pertama adalah bahagian contribution, tidak berbincangkan dari sudut practitioner dan academician. Isu yang kedua adalah major concern. Two weaknesses dia. Yang paling ketara, kita tak cite journal dia. Okay. Jadi kat situ dah faham lah sikit lah kan. Selebihnya saya rasa kita boleh self check lah. Nanti you all tengok lah Nanti komen-komen ni you tengok lagi lah kan. So banyak komen-komen tu. Okay, alright. Bila dah dapat komen, ada dapat 9, dapat 8, dapat 22 komen. So kita nak buat amendment. Sekejap saya stop share dulu Okay, saya nak buka file untuk buat amendment tu. Okay. Amendment tu saya tunjuk satu lah. Kan? Okay, tunjuk satu. Saya ambil artikel yang kita tak bincang lah supaya kita dapat komen baru. Jadi 2 in 1 lah. Tadi kita dah tunjuk komen kan. Kat sini saya dah tunjuk komen baru. Saya letak bahagian kiri dan tindakan belah kanan. Sekejap saya buka. Okey, kita tunjuk satu amendment saya ulang balik. Contoh amendment ni saya tunjuk satu saja. Okey, selebihnya minta you buat self check dengan dekat Google Drive. Saya banyak bagi contoh dekat Google Drive tu. Nanti you bukalah satu folder ke satu folder. So time to time bila free nanti bukalah satu folder tu, check MM. So saya dah kongsikan koleksi saya yang daripada artikel saya, mana yang saya nak rasa sesuai untuk saya kongsikan. Saya dah kongsikan dalam Google Drive. Tadi komen-komen tadi tu saya dah kumpulkan dalam satu PDF. Yang tu saya bagi juga. Kemudian setiap komen tu ada amendment dia. So amendment tu saya buat macam ni. Ini nama dia lah. Amendment. Itulah kita nak buat pembetulan based pada komen. Okey, ikut step by step ni. Pertama tulis title dulu. Title lah, letaklah tajuk artikel kita kan. Artikel ni Lean Six Sigma Strategic Control. Okey, sorry saya tak share sekejap Saya terlupa nak share sekejap sebentar. Okey. Okey, kita follow untuk apa yang saya nak bagi contoh amendment ni. So ni title dia. Okey, title dia lah. So tajuk kita lah, kita letak dulu lah. Nanti dia tanya pula amendment artikel saya. Apa ni tajuk tak letak? Okey, kita letak tajuk dulu. Lean Six Sigma Strategic Control System Organization Performance Automotive Supplier. Nama authors tak payah. Sebab dia blind. Jadi blind. Bila penilai dapat artikel kita, dia tak tahu tau siapa yang tulis. Memang sebab tu dalam penulisan artikel ni, so chief editor akan hilangkan nama penulis. Bila kita nak buat amendment pun tak payah tulis nama penulis. Tapi kalau kita buat amendment untuk PhD thesis, kena tulis nama kan. Tapi untuk artikel tak perlu sebab dia blind.
Okey, kalau boleh seperti kita buat kualitatif lah kan. Kalau kita buat soalan interview kan, kita ada opening question, kita ada closing statement kan. So kat sini kita buatlah pengenalan dulu. Saya kat sini lah kita buat. Yang ni kalau boleh nak copy paste, ambil je ayat ni. Ayat ni ayat umum je. Okay, the authors greatly appreciate the constructive comment. Jadi kita sangat appreciate yang kita dapat komen hari tu kan. So kita greatly appreciate the constructive comment and suggestion made by reviewer in order to improve the manuscript. The following are the response to the comment and suggestion. Kan? So kita kat sini lah kan. The author greatly appreciate. So kita tunjukkan kita sangat-sangat greatly appreciate kerana telah bagi komen dan suggestion. Okay, itu opening kita. Okay, then kita buat terus kita punya komen. So referee kedua, penilaian kedua bagi komen. Dia komen abstract. Inilah komen dia. Dia kata author can elaborate a bit more on the purpose and design methodology approach. Ni dekat abstract kan, komen dekat abstract. So dia kata author can elaborate a bit more on the proposed design methodology approach in the section of the abstract. These two sections are currently too general. Dia kata bahagian ni general sangat kita tulis. They also have to make sure that the abstract clearly represent the result of the study and highlight its contribution. Ni antara benda kelemahan saya dalam penulisan artikel. Saya memang lemah dekat bagi contribution. Tak tahulah, dah banyak kali dapat komen sampai bagi contribution tulis sikit. Jadi bila dah ke belakang-belakang ni saya faham. Bila orang minta saya collaborate tulis artikel sama-sama, saya selalu pesan, sikit sangat contribution, tak apa, biar aku tambah. Jadi kita dah tahu dah. So bila tulis artikel sama-sama ni memang bahagian-bahagian tertentu bila saya mak, okey, sebelum kita pergi lebih deep, ni bahagian-bahagian yang kita dah kalah dulu ni yang kata. Kita dah banyak. Sebab tu saya tunjukkan komen-komen ni. Kita belajar something kalau kita tengok pada komen. Jadi kita tak nak buat kesilapan kali kedua atau kali ketiga kan. Cukuplah kesalahan yang pertama. Kalau macam you all dah pergi kursus ni, kalau boleh yang pertama pun dah sukses. Tak nak ada kesalahan lagi dah. Okay. Okay, ni cara nak respon ni. Aspect that need to be corrected. Ni perkara yang dia komen. Ni aspect that have be add and corrected. Ni apa yang kita dah buat tindakan. Okey ni. Kita kena mulakan dengan bahasa yang baik. Orang dah bagi komen tu. Ni nampak ayat saya mulakan. We thank you. We menunjukkan saya tulis bersama dengan supervisor contohnya. Jadi kita gunakan perkataan we contohnya. We thank you for that suggestion. Mulakan dulu ucapan terima kasih. Orang nak bagi komen, ucap terima kasih dulu. Okay. In order to give better description of the abstract, we have been add sentence included a result finding and contribution. Ini respon dia lah. So kita kena tambah dalam abstract, kena ada beberapa ayat untuk bahagian finding and contribution. Apa yang saya tambah? Apa? Saya tulis added sentence. Saya tambah kat bawah tu. Okay, saya dah tambah a survey through questionnaire was conducted to determine the level of ni and bla bla bla. So saya tambah lagi finding. Ni sebab kat abstract kan. Saya tambah lagi finding. Ada this research model is the mediator model. Lepas tu saya tambah lagi original value. It could be also be used as a business excellence and supply selection tool for practitioner and researcher. Itu dia. Inilah cara buat action. Dia minta kita improvise dalam bahagian ini. Jadi kita kena respon lah. So tunjuklah apa benda yang kita telah tambah baik. Itu cara buat amendment. Okay. Okay. Kemudian dia tanya lagi untuk komen yang nombor 2. Dia kata author need to establish a closer link. Ini bahagian pengenalan. Nombor 2 komen dekat bahagian pengenalan. So dia kata author needs to establish a closer link between LSS and quality program. They are assumed that because the implementation of many quality initiative fail, the same will occur with the implementation of Lean Six Sigma. LSS tu Lean Six Sigma kan. So dia kata author can also discuss case of failure in the implementation of Lean and LSS itself, and not only in relation to Lean and Six Sigma separately. It's not very clear to me how CSS can act as the mechanism to assist implementation of LSS. What are the benefits? How could it support? This also need to be clear established. So ada beberapa perenggan kat sini lah. So kat sini kalau ikutkan ada 3 perenggan. So kita pun respon. Nampak? Tadi yang ayat pertama tadi, kalau tengok yang komen yang pertama tadi, apa permulaan ayat yang saya guna? Saya guna ayat adalah we thank you for that suggestion. Kita cakap thank you lah. Untuk yang ni saya guna we appreciate the idea to add relevant literature review on development method. So in case on this matter punya comment, we add
related information and literature review in order to so kita dah tambah dah beberapa literature review untuk pastikan link between Lean Six Sigma and quality program. Ini rujuklah page 2 first paragraph line 1 to 11. So kalau nak tengok apa yang saya dah tambah boleh pergi kat page 2. So saya cerita tentang failure implementation of Lean Six Sigma, boleh rujuk page 2 fifth paragraph line 40 to 45. How CSS can act the mechanism, sebab dia tanyakan, not clear kan? How CSS can act a mechanism to assist the implementation. Saya dah tambah dah beberapa citation and juga literature review, page 3, fifth paragraph, line 46 to 54. Itu cara kita positif nak tunjukkan kita dah buat penambahbaikan. Okey, ni komen ni special sikit lah kan. Komen lagi banyak daripada correction. Okey, dia kata, page 3, third 3, paragraph line 922 is very difficult to find empirical study that have shown that a significant correlation between Lean Six Sigma and NOP. This may be the case, but there are plenty of the study, empirical and theoretical, that show that positive effect. Dia bagi contoh, you boleh tengok dekat Bellicus, Alcazar, Reyes dan Kumar. Dia dah bagi cadangan tu kan. So dia kata, saya kata macam tak jumpa artikel membincangkan perkara ni. Jadi dia bagi cadangan, you boleh baca artikel ni. Saya pun respon. We appreciate the idea. We agree and follow that suggestion. Dia dah bagi suggestion. So kita, we agree and follow that suggestion. We cite, ini dia kata dia kan. We cite Bellicus, Alcazar, Kumar 2014 in literature review section. Page 3, paragraph 3, line 24-25. Dia bagi cadangan, ikut je lah. Kalau tanya saya, benda yang baik. Dia nak meningkatkan kualiti penulisan saya dan dia dah bagi cadangan, saya ikut je. Itu caranya, we agree and follow that suggestion. Okay. Ini komen benda-benda yang kecil-kecil lah. Dia kata, in table 1, what do CI? Apa tu CI? C7. Saya tak explain kan. Jadi saya jelaslah. C1 adalah leadership variable. C76 is focus in metric. C7 questionnaire item number 6. Saya explain lah. Sebab yang tu mungkin saya tak bagi maksud yang tu jadi. Jadi banyaklah saya buat correction semualah. Okay. Saya tambah. It was our mistake. Saya beritahu lah. It was our mistake for explaining clearly and we apologize. Saya minta maaf. Saya cakap lah sebab saya tak cerita maksud setiap coding tu kan. So this is our mistake not explaining clearly and we apologize. We hope the following answer it will clarify intention. So saya jelaskan lagi lah. So questionnaire tu were mailed to 400 top management. Okay, mailing to envelope that include the cover letter. Semua saya ceritalah. Okay, next, komen seterusnya dekat bahagian result and discussion. I consider that the author can separate. So dia minta saya asingkan result dengan discussion. Jadi dia minta kita split, kita split lah. Okay, kemudian dia bagi explain, dia bagi reason kat sini lah. Author should be briefly present the result but pay more attention to its interpretation. So bukan hanya tunjukkan result tapi kena buat interpretation kepada result sebelum kita boleh highlight finding. Okay, kemudian dia kata section clearly discussion managerial practitioner implication. Ini sama lagi, implication tu contribution lah. Saya di peringkat awal penulisan artikel ni masalah saya. Banyak komen dapat dekat bahagian contribution or implication. So kita pun respon lah. It was our mistake because lack attention on discussion part and we apologize. We revise the result and discussion section, separate section and also include related managerial and practical implication. Kalau nak boleh tambah baik kat sini, kalau boleh apa yang saya dah add tu saya nyatakan kat sinilah kat bawah dan nyatakan juga muka surat yang saya telah tambah itu. Yang ni ada missing sikit lah. Saja saya nak tunjuk ni. Maksudnya kesilapan diri sendiri pun saya kena bagi tahu. Sepatutnya kat sini saya kena nyatakan apa yang saya tambah dan saya tak tambah tu berada dekat muka surat mana. Ke dekat bahagian bawah saya rasa tak ada. Okay. Kemudian conclusion, limitation and the scope for the future research. Dia kata author to make sure that this section clearly highlight the unique contribution, lagi sekali contribution, dari segi contribution dari sudut theoretical and practical implication. Limitation of the research and future research direction pun kena cerita. So saya bercakap lah, we thank you for the suggestion. In order to better conclude of the paper, we re-edit conclusion section based on reviewer comment and suggestion. So kita akan improve di bahagian conclusion untuk dari segi bahagian contribution dan juga suggestion lah untuk pastikan artikel dia lebih baik.
Kemudian reference dia kata make sure that the reference do not have missing detail. Yalah, tak lengkap sana sini. Kemudian dia kata the paper also does not contain any grammar, spelling or typo mistake. So kalau boleh tak ada masalah-masalah tu. Okay, dia kata also make sure that every single reference include the tag as also be add to reference. Pastikan semua citation pastikan ada kat dalam reference. Okay, so dia kata okay, I have checked a sample of this point and the paper seem to comply with all this requirement, but just to make sure that there are not small mistake. Walaupun dia dah semak, tapi buat double check supaya tak ada small mistake. So kita bercakap lah, we thanks again for reminds and we have made amendment as well as checking the reference list of the reference. So others, dia kata a part of the review comment add this paper for the literature. Okay. Dia minta ni chief editor ni tambah. Dia kata boleh tambah tak beberapa perkara. Nampak ni. Dia minta kita tambah citation. Alessandro Launi Gigi Anthony. Nama chief editor dia Gigi Anthony. So dia minta kita cite dia lah. Layan je lah. Dia minta kita tambah dekat literature review. Kita ikut je lah. So dia minta artikel ni terbit dekat International Journal of Lean Six Sigma. Jurnal ni lah. Jurnal yang saya submit ni nama dia International Journal Lean Six Sigma. Jadi kita kena cite. Kita kena cite jurnal yang kita nak hantar. Kita kena cite juga chief editor. Ini very clear. Dia minta kita dalam diam kita minta. Walaupun dia bukan first author kan. Tapi dia duduk tengah-tengah. Tapi kat situ pun maksudnya dia dalam tingkatan lain kita kena support dia lah kan. Jadi chief editor tak dapat apa-apa pun. Jadi kita cite lah chief editor. Okay. Kemudian dia minta cite lagi beberapa scholar lah. Nampak? Daripada International Journal of Lean Six Sigma juga. Jadi kita kena cite. Sangat penting untuk kita buat citation di mana jurnal yang kita nak submit. Okay. Okay, ini sama dengan dia minta kita cite dekat International Journal of Lean Six Sigma, International Lean Six Sigma. Faham ke dekat sini? Faham tak trik? Ni tambahan ni. Pesanan penaja daripada chief editor. Dia kata untuk mengimprovekan bahagian literature review, dia cadangkan untuk cite 4 artikel ni. 4 artikel daripada International Journal Lean of Six Sigma. Kenapa? Sebab saya nak hantar dekat International Journal of Lean Six Sigma. Okay, kemudian kita buatlah closing. Kan buatlah closing. Kita dah buat opening kan, closing. We hope our explanation answer your uncertainty. If the information given is not sufficient, we are always happy to provide others feedback. Thank you for giving us this chance. Yelah kan, dah takkan habis macam tu kan. At least kita yang, especially ayat yang bawah tu. If the information given is not sufficient. Kalau ada action yang kita ambil ni tidak lengkap, we are always happy. Kita boleh lagi untuk provide other feedback. Jangan reject dululah. Bagilah peluang kedua untuk kita happy untuk provide other feedback. Thank you for giving us this chance. Ini dari segi rational ya. Okay, setiap komen kita jawab. Ni macam ni saya komen. We appreciate again for remind we have made the amendment as well as checking the reference. We thank you for the suggestion. Kan? Kemudian it was our mistake not explain. Kalau buat salah mengaku je. Okay, and we apologize. We hope the following answer clearly with attention. It was our mistake for not explaining clearly and we apologize. We appreciate the idea. We agree and follow. And we appreciate the idea to add relevant literature. Kan? Ni semua kita mulakan komen dengan we thank you for that suggestion. Jadi ada opening, ada closing, ada nama jurnal. Make sure setiap komen mesti ada action, mesti ada respon. Kalau you buat macam tu, lulus. Ingat kalau dah dapat komen sebelah kaki dah memang terbit dah artikel tu. Tinggal you buat mistake ke tak buat mistake. Dia bagi komen 10 tapi tak respon 10. Buat mistake. Okay, kemudian tak serius jawab komen. Kemudian macam ni lah. Sedikit trik. Kalau boleh respon dari sudut humble. Cara ada opening, closing. Lepas tu say thank you, say sorry kalau kita buat silap. Supaya kita nak belajar daripada kesilapan itu. Alright. So sekarang ni saya rasa cukup saja. Untuk sesi malam ini, untuk topik buat amendment, macam mana kita nak buat bila berhadapan dapat correction. So banyak lagi you boleh buka folder-folder yang saya bagi tu untuk lihat komen-komen dan juga tindakan yang saya ambil. Okey, seperti biasa, mana yang baik, apa contoh-contoh yang baik, boleh ikutlah secara positif. Mana-mana kalau dia tengok saya buat respon tu kurang baik, jangan ikutlah. Ambil yang positif, ambil yang baik saja. Okey. So saya buka soalan, ada soalan tak?
Okay, esok kita ada lagi kan. Besok kita punya topik tak silap saya adalah berkaitan dengan Ash Index tak silap saya. Esok kita berkaitan dengan, yalah ini antara benda additional tau. Once kita dah tulis artikel, okay, dan artikel kita dapat dirujuk dan dapat citation. Bila dah dapat citation, next after citation kita dapat increase Ash Index juga. Okay, kemudian esok saya tambah juga ni tambahan lah. Saya memang tak guide untuk open access. Kebanyakan saya sekarang ni kita bagi kursus semua jurnal dekat top publisher yang free. Tetapi saya nak bincang satu topik kecil. Kalau nak bincang macam mana nak terbit dekat jurnal yang Scopus dengan Web of Science di tempat yang baik. Maksudnya tak discontinue lah. Jadi kita akan bincang strategi open access sedikit esok juga. Itu kita akan bincang esok. So untuk hari ni ada soalan dekat bahagian chat. Saya rasa saya dah respon semua dah. Minta you all explore lah. The most important thing you kena explore lah. Saya dah bagi dalam Google Drive tu, nanti you explore lah semua supaya you faham macam mana nak buat amendment dengan baik. Saya harapkan semoga yang ada dekat sini bila dapat je komennya positif. Kan? Dapat komen sikit banyak positif. Bersyukur dulu dengan nikmat. Orang dah komen kita punya penulisan. Jadi sekarang kena serius. Orang serius bagi komen, kita kena serius. Jawab baik-baik. Setiap komen jawab baik-baik. Ada setengah tu tak boleh fulfill apa dia minta, kita justify lah. Justify dengan humble. Okay? Alright, saya rasa tak ada apa-apa dah. Better kita break. Saya sebenarnya, mata saya pun terkebil-kebil sebenarnya. Mungkin ada rasa penat sedikit. Okay, alright. Kita tak ada apa-apa. Kalau tiba-tiba lepas ni kan, nak tanya soalan, boleh tanya dekat grup WhatsApp. Nanti kita jumpa lagi untuk esok lah. Untuk topik yang esok pula. Untuk dari segi citation, Ash Index dengan strategi open access. Okay, terima kasih semua malam ni. Cooperation, involvement malam ni. Kita jumpa lagi esok. Okay, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat malam.